السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمن بالخير أما بعد para penonton dan sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian Pertamanya marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kepada Allah Di atas nikmat peluang di mana kita masih lagi berbicara tentang Amalan-amalan yang kita lakukan di dunia ini Mampu memberi manfaat kepada kita waktu mana kita berada dalam kubur nanti Di antara perkara yang yang perlu kita faham bahawa tak kala mana kita berada di atas dunia ini, jangan terlepas daripada kita buat beberapa amalan yang menyebabkan kita ni terselamat daripada satu perkara yang akan kita lalui depan kita nanti yang disebut dengan azab kubur. Sebab Rasulullah SAW sentiasa pesan pada kita ni supaya berlindunglah kepada Allah dan buatlah sesuatu di atas dunia ini supaya kita terselamat daripada terkena azab kubur. Biar waktu mana kita mengadap depan Allah nanti, tata kala mana kita mati saja, kita mengadap depan Allah, lalu kubur kita menjadi taman pada taman-taman syurga. Ataupun kitanya kubur kita ni menjadi tempat yang mewah untuk kita lalui. Dan kita rasa paling tenang dan paling rasa aman di waktu mana kita mengadap di hadapan Allah. Penting para penonton dan sahabat-sahabat sekalian. Sebab bila kita hidup di atas dunia ni, Ramai di kalangan kita ni dia berfikiran singkat dia tidak berfikiran jauh yang ni yang menyebabkan kita jadi rugi ada di kalangan kita dia fikir macam mana nak besarkan rumah dia fikir macam mana nak kenyangkan perut dia fikir macam mana nak besarkan jawatan dia fikir tentang bagaimana-bagaimana pada diri dia untuk menikmati nikmat dunia tiba-tiba bila masuk saja dalam kubur kubur dia tu telah berubah menjadi satu tempat kecelakaan na'uzubillah min dhalik orang mukmin ni orang yang hidup dia cerdik dia bukan hidup dalam keadaan bodoh terbodoh dan terbuai dengan dunia ini satu benda yang amat malang berlaku pada seseorang semenjak daripada berlakunya PKP kita ni kuliah kita kita bincangkan start daripada daripada awal-awal saya cerita tentang bagaimana saat kita dekat nak meninggal dunia Kemudian bagaimana kita saat mana kita melalui sakarat. Saya cerita tentang mengenai bagaimana untuk kita melalui suasana sakarat sehingga kita mendapat husnul khatimah. Kemudian waktu mana ruh kita ni keluar. Macam mana keadaan yang perlu kita lalui. Suasana yang berlaku demikian. Sampailah kita cerita tentang mengenai bagaimana kita di dalam kubur. Hanya Islam saja yang boleh cerita tentang keadaan bila masuk dalam kubur kita akan lalui bagaimana pula keadaan yang yang kita lalui ini. Penting di kalangan kita untuk kita sama-sama faham perkara demikian supaya bila kita masuk dalam kubur nanti tak timbul perasaan penyesalan. Ramai di kalangan kita ni bila masuk dalam kubur Allah taala cerita dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-99 tu qala rabbirjiun. Tuhanku berilah peluang untuk aku kembali hidup di atas dunia. Dia sebut ada malaikat, malaikat nak hidup balik malaikat. Kenapa nak hidup balik? La ali a'malu salihan fi ma tarak. Kalau aku boleh hidup balik, aku nak buat balik amalan salih yang aku tertinggal waktu mana aku hidup dahulu. Malaikat jawab terus, "Kalla, jangan harap kamu akan hidup balik. Inha kalimatun huwa qailuha." Mulut je sebut yang kamu nak ulang, kamu ulang-ulang nak hidup, nak hidup. Wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Sedangkan di belakang kamu kamu akan melalui saat barzah sampailah kamu dibangkitkan balik di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Para penonton sekalian, saya mengharapkan supaya diri saya tuan-tuan, semua di kalangan kita bila masuk dalam kubur nanti, jangan ada seorang pun yang ulang bagi tahu ada malaikat nak hidup balik. Nak hidup balik mereka. Kenapa nak hidup balik? Nak buat balik amalan. Kenapa nak buat balik amalan? Baru tahu masuk dalam kubur ni, Ha, baru tahu, baru nampak ni amalan kena buat, ni amalan kena buat. Sebelum daripada ni, ni, ni amalan kena buat, baik kita belajar terlebih dahulu. Start daripada 2-3 malam ni, kita sebut tentang mengenai bagaimana amalan yang boleh menghindarkan kita, menyelamatkan kita daripada terkena azab kubur. Azab kubur ni, satu benda yang yang dahsyat. Dasar pada apa dia? Dasar pada mimpi yang di, disebut oleh Rasulullah SAW. Rasulullah cerita tentang mimpi-mimpi Rasulullah ni Aku nampak yang begini Aku nampak begini Rasulullah SAW sebut Sampailah Lebih kurang lapan Yang kita sebut semalamnya Amalan yang menyebabkan kita tersamat Daripada Daripada azab kubur ni apa dia Membantu Menjaga kedua orang tua Yang berlaku ihsan Waktu mana orang tua kita ni Semakin dia berusia Kita jaga-jaga pada diri dia Yang kedua kitanya Sentiasa hidup dalam keadaan berwudu Ni yang yang hidup kita ni jaga amalan ini. Amalan untuk menyelamatkan kita daripada terkenanya azab kubur. Yang ketiga, pada kita ni kita diajar supaya apa dia? Sentiasa zikir dalam hidup kita. Ha, ni zikir. Zikir ni menyebabkan diri kita ni boleh tersamat kita dalam kubur nanti. Kerana zikir ni menjadi nafas. Ini kita cerita, cerita panjang. dalam dalam cerita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian yang yang keempatnya jaga solat jaga solat dalam hidup kita. Solat jangan main-main pada diri kita. Yang kelimanya kita sentiasa jaga puasa. Start daripada hari ini ni puasa puasa putih dipanggil. Hari ni 13, 14, 15. Ha, dalam ada orang yang jaga, jaga sangat pada diri dia, dia tak terlepas daripada puasa putih pada pada diri dia. Puasa putih ni 13, 14 dan 15. Dalam sebulan 3 hari ni dia jaga. Dia jaga tu ada sebab banyaklah. Ya Allah jadikan puasa Ramadan dijaga, ha, Ini puasa amalan. Kemudian apa lagi yang boleh menghindarkan kita? Itu jaga mandi janabah. Mandi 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 junub dipanggil. Mandi untuk membuang hadas besar. Bukan dalam keadaan kita ni dalam keadaan biarkan diri kita berhadas. Jangan. Ramai orang kita ni dia tak jaga yang ni. Tak jaga yang disebut dengan mandi junub ini sendiri. Dia bersama suami isteri tiba-tiba dia pergi kerja begitu saja tanpa dia mandi junub ada orang yang tak reti tak faham dalam hidup dia ataupun dia bersih dah daripada daripada darah kotor tapi dia biarkan 2 3 hari baru dia nak mandi 2 3 hari dia tak solat dan pada diri dia ataupun dia solat tapi dia tak mandi junub ada juga perangai yang jadi demikian orang perempuan kemudian apa lagi amalan yang kita diajar supaya jaga jaga untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah yang ketujuh yang ke-8 menyambung silaturrahim. Sambung silaturrahim yang menyebabkan tersamat daripada dipanggil azab kubur. Bila orang masuk dalam kubur tiba-tiba dia ni memutus silaturrahim. Dia tak tegur siapa lebih pada 3 hari 3 malam di antara satu sama lain. Kemudian dia mati. Dia meninggal dunia dalam keadaan dia memutuskan silaturrahim. La yadkhulul jannah Rasulullah sebut tak masuk syurga man qati'ur rahim. Yang mati dalam keadaan dia sedang memutuskan silaturrahim. Jangan di kalangan orang Islam ni Rasulullah sebut la yahillu lil muslim ay yahjur akahu fawqa salayalin yaltaqiyan fayuridu hada, hada wa yuridu hada wa khairuhuma alladhi yabdau bis salam. Rasulullah kata tak halal bagi seorang muslim mana-mana di kalangan kita yang dia dia nya lebih 3 hari 3 malam tak bertegur sapa dengan saudara mara dia. Tak bertegur sapa dengan orang yang dia kenal sebelum daripada ni dia paling Waktu mana dia berjumpa di antara satu sama lain, masing-masing malingkan wajah. Rasulullah kata, "Wa khairuhum allazi yabda'u bis salam." Orang terbaik di kalangan mereka berdua tu, siapa yang memulakan bagi salam? Membagi salam di kalangan kita. Putus silaturahim ni kita kena jaga. Jaga sangat. Jangan sampai terputus silaturahim di kalangan orang Islam. Kecuali, nak sebutnya, kecuali dengan siapa yang kita boleh jauh daripada orang yang buat maksiat, daripada orang yang orang yang melawan perintah Allah. Orang-orang macam ni ni tak perlu bersilaturahim dengan mereka. Tapi orang yang jaga perintah Allah, kita jangan jangan putus silaturahim di kalangan kita. Para penonton dan sahabat-sahabat sekalian, malam ni kita nak sambung lagi. Yang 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 kesembilannya mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kata, aku menyaksikan salah seorang daripada umat aku yang berusaha menghalang kemarahan panas api daripada wajahnya. Dalam mimpi aku aku tengok ada umak aku ni kerja dia tolak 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 api yang nak kena pada tubuh badan dia ni dalam pada wajah dia dengan tangan dia. Rasulullah SAW kata, aku tengok dalam mimpi aku, waktu mana aku mimpi itu ada orang yang yang dalam dianya api tu sedang marak, tokam tokam, tokam dia tolak, tolak, ditepis daripada muka dia kena kena api ni. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut sedekah yang pernah dikeluarkan mendatanginya lalu menjadi penghalang wajahnya sekaligus tempat bernaung kepalanya. Ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita. Ia menyelamatkan dia daripada api dari saat mana dia dalam kubur ke, di saat mana dia dalam keadaan yang dia ni diserang diserang dalam kubur tu, tiba-tiba sedekah datang menutup ruang daripada api itu menyambar wajah dia, menyelamatkan tubuh dan dia daripada terus dalam keadaan dia dihumban, dalam keadaan dibakar dengan api yang marak dalam kubur itu sendiri. Ha, ini nak sebutnya tentang sedekah waktu mana kita hidup di atas dunia. Jangan malas untuk kita bersedekah para penonton dan sahabat sekalian. Jangan tunggu bulan Ramadan je nak bersedekah. Ya bulan Ramadan tu pahala yang berganda Allah bagi. Tapi dalam bulan-bulan yang lain pun bersedekah. Saya sentiasa sebutlah sedekah ni nak suruh kita sentiasa sentiasa bersemangat dalam kita bersedekah. Supaya kita fikir macam bila kita bersedekah, jangan kita fikir kita sedang memberi pada orang. Tetapi kita sedang, kita kena ingat, setiap kali mana kita bersedekah, kita sedang memberi pada diri kita sendiri. Itu cara demikian. Kala mana tuan-tuan masukkan duit dalam tabung derma, ataupun kala mana kita transfer duit kita dalam akaun sekolah-sekolah ma'at hafiz dan sebagainya, waktu mana kita transfer tu, kita kena fikir, Bukan aku aku transfer pada dia. Mereka tidak. Tapi aku transfer pada dia aku sendiri. Kerana tiap kali mana kita bersedekah ni, kita dapat ganjaran. Ganjaran apa? Dalam kubur. Dalam kubur tu sendiri pun, kita terlepas daripada uh, bahang bahan api yang datang menyambar-menyambar. Datangnya sedekah kita menghalang daripada diri kita, daripada terkena dengan api yang menyambar kita. Tuan-tuan, kalau saya baca, saya ingat lagi dalam... Uh, dat Pencarah saya dicerita dia kata Tuan guru saya dia cerita dia kata Aku perhati dalam Dalam amalan bersedekah ni Menyebabkan seorang tersebut mendapat Lebih kurang 12 kelebihan Ya Allah jadikan pada seorang Allah jadikan melalui hadis Rasulullah Sallallahu lah Antaranya hidup di atas dunia ni Jadi sekaya-kaya manusia Orang kaya ni bukan orang yang duit banyak Tapi orang yang rajin bersedekah Itu orang kaya Katanya guru saya Dia, dia sebut demikian kalau kamu tengok orang yang banyak harta, dia sebenarnya dia belum kaya lagi. Tapi kalau kamu tengok orang yang sentiasa berimpak harta dia, itulah sekaya-kaya manusia. Kerana orang kaya ni, orang yang dia kumpul untuk diri dia, tu baru dia panggil kaya. Tapi kalau kita kumpul untuk orang, itu orang miskin. Kata nyegu saya, saya ingat lagi dia sebut demikian. Kalau kita kumpul untuk diri kita, macam kita kata, macam mana kita kumpul untuk diri kita? Kita bersedekah tu, dia balik semula pada diri kita. Segala yang kita infak, bahkan Allah bagi di antara 10 hingga 700 kali ganda. Untuk diri kita. Maknanya kaya lah. Di akhirat nanti, bangun-bangun, di akhirat kita boleh tengok banyaknya pahala kita daripada infak dan sedekah kita. Tu tu di, di dunia pun kita dapat jadi orang kaya dah. Apatah lagi, orang yang orang yang dalam hidup dia, dia hidup dalam keadaan yang dia sentiasa menggunakan harta dia di jalan Allah SWT. Ramai orang yang demikian. Akhir-akhir ni bila kepahaman wujud di kalangan masyarakat kita, masyarakat kita ni nampak, oh ada lebih bersedekah ni. Ada keuntungan kita berinfak ni yang menyebabkan kita rasa dengan kita bersedekah, kita akan jadi ketenangan jiwa. Tuan-tuan perhati orang yang kena PKP di kalangan kita kan. Bila kita kena PKP, antara contoh yang mudah negara kita. Bila dia, bila negara kita ni kena PKP, kita kena virus COVID-19 ni kerajaan ambil harta-harta kerajaan yang ada bagi pada rakyat balik tenang tak tenang tuan-tuan perhati tenang je rasa rakyat pun taklah jadi kelam kabut rakyat tak memberontak di antara contoh yang berlaku demikian juga kita bila kita ni dalam keadaan Allah bagi rezeki-rezeki-rezeki pada diri kita kita guna untuk jalan Allah guna untuk apa dia? belanja pada keluarga kita guna kepada rumah tangga kita, kita guna pada anak-anak kita, pasangan hidup kita. Segala benda yang kita guna, perbelanjaan untuk untuk keluarga kita, artinya kita sedang membelanjakan untuk diri kita. Ha, itu cara Allah ajar pada diri kita. Ini kadang-kadang kerekut. Setengah orang di kalangan kita ni, bila dia bagi duit pada isteri dia pun, dia sebut hutang, ya hutang. Bayar balik, dia sebut demikian. Dia dengan isteri pun berutang lagi. Tak malu ke kamu? Kan kamu ni suami dia bila kamu suami dia maka kamu bagilah nafkah kamu pada dia yang sampai kamu nak suruh dia berhutang tu kenapa ini cara dalam hidup kita ni Allahu akbar ni cerita banyak kena marah ni dia panggil ramai yang yang tak setuju ni dia jadi demikian patutnya dalam hidup kita ni bersedekah ada siapa kita kena bersedekah pada mak ayah kita kul ma anfaktum min khairin kam bila di, mereka tanya pada kamu wahai Muhammad yasalukan nas Uh, ditanya pada kamu tentang sedekah. Ulma ma min khairin falil walidain. Katakanlah wahai Muhammad, sedekah yang paling terbaik yang kamu lakukan untuk kedua ibu bapa kamu. Orang kita ni dia kata ibu bapa nak bagi untuk apa lagi? Tak ibu bapa kita, kita kumpul duit kita, kita bagi tahu pada mak ayah kita. Pergi mak ayah, saya belanja untuk pergi buat ibadah haji. Ha nah, misal contohnya. Saya belanja mak dan ayah dua-dua orang ni oleh kerana saya lahir kerana saya dapat dapat nikmat sebegini saya gunakan duit saya ni mak dan ayah pergi buat ibadah umrah saya tanggung kami keluarga tanggung keluarga ha, mak dan ayah ni sendiri ni dia antara sedekah yang baik dalam hidup Falilu alidain wal aqrabin kemudian adik-beradik wal yatama kepada orang yat, anak yatim wal masakin pada orang-orang miskin ni dalam hidup kita ni kita gunakan harta benda kita sebut yang menyebabkan menjadikan penghalang daripada wajahnya sebagai tempat bernaung di waktu tersebut. Yang kesembilan. Kemudian Rasulullah sebut lagi. Rasulullah sebut lagi. Aku melihat dalam mimpi aku seorang daripada umat aku yang diserang oleh Malaikat Zabaniyah. Dalam dalam kubur ni aku tengok daripada segala agar. Malaikat Zabaniyah mengepung dia. Mengepung-ngepung dia. Lalu dalam keadaan demikian tiba-tiba amal ma'ruf nahi mungkar yang pernah dilakukan mendatanginya dan menyelamatkannya. Amalan yang ke-10 hiduplah menjadi seorang mukmin yang sentiasa buat amal ma'ruf, amal ma'ruf nahi mungkar. Menyuruh orang berbuat baik dan mencegah manusia daripada melakukan kemungkaran. Ni sifat mukmin. Sifat mukmin dia tak boleh tengok benda yang mungkar. Dia tak boleh tengok orang yang tak berbuat benda yang ma'ruf. Orang mukmin ni dia kena kena sifat dia sentiasa ajak orang. Jomlah kita dengar kuliah Ustaz Ahmad Rizki kejap lepas maghrib. Ni dipanggil amal makruf. Amal makruf dalam hidup. Dia teks saudara-saudara dia. Dia bagi tahu pada kawan-kawan dia. Dia share dalam Facebook dia. Contoh yang mudah. Dia dia subscribe di YouTube ini sendiri. Semua ni dipanggil amal makruf. Nahyu mungkar apa dia? Dia left daripada grup-grup yang merosakkan kawan-kawan yang cakap benda yang kotor. Kemudian post gambar-gambar lucah dan sebagainya. Dia left grup tersebut. Kemudian kawan-kawan yang bercakap kotor dalam Facebook dia. Dalam dalam keadaan yang hodoh. Kemudian caci maki, cerca para alim ulama. Dia block kawan-kawan demikian. Kawan-kawan ni tak payah berkawan lah. Kerana tak boleh bawa kita ke akara Allah SWT. Ni dipanggil ada sifat amal ma'ruf. Nahyul mungkar dipanggil demikian. Orang yang kita kena ada benda-benda demikian. Kena belajar pada diri kita ni. Sentiasa hidup. Orang Islam ni kena ada pada diri dia. Menyuruh orang berbuat baik. Mencegah orang daripada melakukan kemungkaran. Orang kita dia faham supaya buat baik je. Suruh orang buat baik je. Cegah mungkar tak nak. Ada yang jenis demikian. Ada orang dia nampak kena amal ma'ruf saja. Suruh orang buat baik je. Tapi cegah, cegah tak payahlah. Cegah ni apa dia? Terlibatlah dengan politik Islam kena kena ada kuasa orang mukmin kena terlibat diri dia dengan politik Islam kalau kamu tak ada politik Islam yang menyebabkan di waktu ini kamu tak boleh nak cegah kemungkaran ustaz-ustaz ni kalau hanya dia mengajar dalam kuliah-kuliah dia suruh orang buat baik ya? bila orang tu nak berjudi orang tu nak berzina orang tu nak minum arak dia tak boleh tak ada kuasa pada dia satu so, ustaz-ustaz ni dia kena ada dua-dua amar amar ma'ruf nahyul munkar kena ada pada diri kita Suruh orang buat baik. Kemudian cegah orang daripada melakukan kemungkaran. Cegah ni dengan apa dia? Dengan kuasa. Kalau tak ada kuasa nak cegah macam mana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu bi yadihi." Siapa-siapa yang yang dia melihat kemungkaran, cegah kemungkaran itu dengan tangannya. Tangan ulama ada apa dia dengan kuasa dia? Dia ada kuasa kan? Bila dia ada kuasa dia cegah kemungkaran. Fa illam tastati' fabilisanih. Kalau dia tak mampu juga, cegah mengungkaran dengan tangan dia. Dia tak ada kuasa. Lidah dia jangan berhenti menyebut. Lidah dia ataupun tulisan-tulisan dia dia tulis, saya tak reda dengan keadaan yang berlaku. Ni tanda kita mencegah kemungkaran. Fa illam tastati' kalau kamu tak mampu juga, kamu di, di, kamu diikat, mata kamu dipejam, kemudian kemudian tangan kamu diikat di garis, kemudian mulut kamu tak boleh bercakap dan sebagainya pabilisani Rasulullah kata guna pabi qalbi dengan yang paling yang ketiga ni dengan hati kami wa zalika iman itulah selemah lemah iman tanda iman kamu tu tak ada keupayaan dah pada diri kamu amma ma'ruf ni saya nak sebut pada tuan-tuan mesti dilaksanakan dalam setiap kehidupan mukmin jangan kita nak suruh orang semayang je orang yang orang yang berzina kita tak cegah kita nak suruh orang semayang saja tapi orang yang berjudi kita tak tahan. Pada diri dia. Tak boleh demikian. Islam jajak. Amma ma'ruf nahi mungkar. Kalau tidak, dalam kubur tu kena kepung pada malaikat Z Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah tu kata Rasulullah. Mengepung dia tersebut. Dia lari, lagi lari. Tiba-tiba, Amma ma'ruf Nahi mungkar ni datang menolong dan membantu kita menyelamatkan demikian. Kena tegur. Keluarga kita kena tegur. Tengok anak-anak perempuan kita keluar daripada rumah. Tak tutup aurat. And dia kena ada Nahil mungkar. Mencegah dia. Jangan keluar daripada rumah. Dia sebut. Jangan keluar daripada rumah dalam keadaan tak tutup aurat. Bila kamu keluar juga, menandakan kamu lawan perintah Allah SWT. Ini dia panggil Nahil mungkar. Mencegah daripada kemungkaran. Sifat orang mukmin dia kena ada benda yang demikian. Keluarga kita yang buat salah, kita suruh buat baik. Kemudian benda yang salah, kita kena tegur juga pada diri kita. Baru dia dia terbentuk dua-dua tergerak dalam diri kita. Tu dalam keluarga dalam masyarakat lebih-lebih lagi lah dalam negara kena hidup dua-dua suruh orang buat baik mencegah daripada melakukan kemungkaran yang ada di kalangan kita ni masuk kita dalam isu mabuk orang mabuk ni sendiri kita kena usah kena buat dan kita kena desak kerajaan kita minta pihak berkuasa supaya apa dia ambil tindakan yang lebih tegas patut tutup mana-mana tempat-tempat jualan agak yang yang terbuka susun kembali Ni satu tempat orang Islam penuh orang jual lagak. Menandakan apa dia? Kesilapan ni. PBT. Kerajaan tempatan ini. Kerajaan pihak berkuasa tempatan ini. Dia kena dia kena tahu. Dia kena tarik. Jangan bagi lesen. Kemudian pejabat tanah. Pejabat tanah tu. Tanah dan jajahan. Jangan luluskan. Orang yang berada di pejabat tanah. Kerana dia terlibat dengan meluluskan lesen ini. Jangan buka. Jangan bagi. Dia panggil mekan. Cuba tengok dulu. Nak bagi boleh. Tapi kamu tunjuk berapa jumlah. Berapa posisi penduduk dan berapa banyak dah kedai-kedai yang ada di sekitar tersebut. Buat kajian. Sebagaimana nak buka pasar raya kita buat kajian. Sebagaimana kita nak buat apa dia? Kita nak buat padang bola kita buat kajian. Sebagaimana kita nak buat lapangan terbang kita buat kajian. Demikian juga orang yang nak minum agak kita sebut boleh tapi mesti diberi kajian terlebih dahulu. Tak boleh lesen sembarangan begitu tak boleh. Saya waktu mana berada dalam Uh, majlis bandaraya saya jadi ahli majlis bandaraya Sya'alam saya tegur kata demikian saya sebut berulang kali dalam mesyarak pelesenan saya sebut bahawa tak betul kalau dibenarkan lesen agak ini dibebaskan dan dibuka begitu saja dia kena ada had dan ada ada batasan nak sebutnya gambaran tak boleh kita ni ikut orang minta ikut orang minta je tengok dia ada dia ada sikit kemudian kita pun benarkan Mula-mula tolak. Sekali, dua kali, tiga kali. Lama-lama, dia masuk masuk merayu-rayu. Akhirnya, kita benarkan. Tak betul. Dengan cara demikian. Hmm. Kita kena susun kembalilah. Masyarakat kita minum agak. Ni dia panggil nahyul mungkar. Nahyul mungkar. Ap keperluan apa dalam masyarakat ini untuk minum agak? Bagi tahu pada kita. Kat mana keperluan tersebut. Ha, ni kena susun dalam masyarakat kita. Supaya nahyul mungkar ini berlaku pada diri kita. Sama juga dengan rumah urut. Sama juga dengan tempat-tempat pelacuran. Sama juga benda-benda yang maksiat menjadi tanggungjawab bagi setiap orang, -orang mukmin. Jangan marah pada kita balik. Pastikan setiap benda yang kita sebut ni, kita cek dan kita kaji. Betul tak betul? Kara demikian yang terjadi. Ni ada orang Islam pula. Bila kita suruh amal ma'ruf, ma nahyul munkar mereka pula tanya, kat mana? Kat mana? Ha, tu cara bagaimana jahatnya di kalangan kita. Jangan tuduh sembarangan. Jangan. Padahal semua tersebut ada keadaan dan tempat yang yang berlaku dalam masyarakat kita ini sendiri. Hmm. Kita jangan jadi jangan jadi orang-orang yang yang tak tahu amar ma'ruf nahi mungkar. Sifat kita tu mesti ada. Amar ma'ruf nahi mungkar di kalangan kita. Kemudian kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita datang amar ma'ruf nahi mungkar menamakan dia dan kemudian ia diserahkan pada malaikat pemberi rahmat disebut demikian yang ke-10 kemudian Rasulullah sebut lagi aku melihat seorang daripada umat aku yang duduk di atas kedua lututnya yang di antara dirinya dan Allah terdapat hijab pembatas pada diri dia waktu mana dia ni duduk di, di atas dua lutut dia maksudnya duduk duduk gitu bila duduk dia dua dua lutut ini sendiri yang di antara dirinya dan Allah terdapat pembatas. Padahal patutnya dia ni boleh direct dengan Allah tiba-tiba ada pembatas pada dia. Lalu kebaikan akhlak yang dimilikinya mendatangi dan membawa ia menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. halangan dia nak pergi kepada Allah tu terbatas. Macam mana nak suruh Samad dia dalam kubur ni tiba-tiba kebaikan akhlak dia, pribadi dia waktu mana dihidup ni dia jaga akhlak dia ni bila akhlak dia tu datang menyebabkan terbuang batasan tadi direct dia dengan Allah Subhanahu taala. Roh ni pun naik je terus. Naik je terus, naik ke atas bukan menjunam ke dalam bumi tidak. Dua je keadaan. Bila kita berada dalam kubur nanti sama ada roh kita ni naik ke atas ataupun roh kita ni terjunam ke dalam bumi. Terjunam ke dalam bumi ni yang ni yang menyebabkan terazab yang na'udzubillah min zalik. Sehingga kan orang tu diazab dan diazab sehingga bila? Sehingga berlakunya hari kiamat. Dua tu je keadaan pada kita. Selanjutnya Rasulullah cerita lagi. Aku menyaksikan seorang daripada umat aku mendapat buku catatan amal perbuatan di sebelah kiri. Rasulullah cerita. Kemudian Rasulullah kata ada lagi. Aku tengok benda yang amal perbuatan dia datang sebelah kiri melayang-layang sebelah kiri dalam mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lalu datang ketakwaan dia kepada Allah Ta'ala. Amalan yang ke-12. Waktu mana kita hidup di atas dunia ni. Jaga takwa. Takwa kita ni kita jaga betul-betul. Biar bertambah ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Padanya. Takwa telah menyelamatkan dia. Kepadanya dan mengambil catatan itu. Menyerahkan daripada sebelah kanan pula. Allahu Akbar. Ha, ni sebab tu kita ni. Diajar supaya semakin bertambah takwa. Dalam hidup kita ni tiap-tiap hari bukan bertambah duit, bukan bertambah ruang um, masa kita semakin nak suruh jadi kacak, semakin cantik tak. Tapi setiap hari tambah takwa. Tambah takwa. Takwa ni biar semakin semakin kita dengan segerun-gerun pada Allah dan rasa harap-harap syurga Allah Subhanahuwataala dalam hidup. Itu tanda orang yang bertakwa pada Allah. Jangan leka di atas dunia ni, jangan leka. Ramai dah orang yang leka, tiba-tiba terjelepuk masuk dalam kubur terus. Ramai dah orang yang hanyut, hanyut. Bila hidup atas dunia ni, dia hanyut, hanyut dengan dunia. Seronok dengan dunia, pum kena. Pum kena tu, pum masuk terus. Allah rugi terus dalam hidup orang yang demikian. Kita jangan jadi demikian. Biar pastikan diri kita ni, bila kita ni, bila kita hidup atas dunia ni, kita jaga betul-betul amalan salih kita ni, supaya amalan salih kita ni, meningkatkan ketakwaan kita di sisi Allah. Panjang cerita ni, mengenai ketakwaan, pada Allah Subhanahu taala tu bagaimana kemudian Rasulullah sebut lagi dalam mimpi aku aku menyaksikan seorang daripada umat aku yang timbangannya sangat ringan aku tengok timbangan dia tu ringan je masuk dalam kubur tu pun ringan je timbangan dia amalan dia tu tak banyak tiba-tiba dalam keadaan demikian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan timb timbangan dia tu Kemudian aku menyaksikan seorang daripada umat aku, timbangan dia sangat ringan. Lalu anak-anak dia meninggal pada waktu kecil, masih kecil, datang dan memberi, memberatkan timbangan itu. Rasulullah sebut demikian. Tengok umat ni, Allah ringannya. Tiba-tiba datang menyelamatkan dia apa dia? Anak-anak dia yang kecil-kecil mati sebelum daripada membesar. Tu anak dia menghadap depan Allah SWT. Datang memberatkan timbangan dia. Allahu Akbar. Ha, yang ni yang jangan sedih lah. Kalau sekiranya anak-anak kita ni kecil-kecil lagi mengadap depan Allah. Waktu mana belum akal balik lagi dah mengadap depan Allah. Anak-anak ni akan memberatkan timbangan kita. Dan menjadikan kita ni laju untuk selamat di akhirat Allah SWT. Tapi jangan pula lepas pada ni. Ramai sangat dah anak-anak dia yang meninggal dunia waktu mana kecil ini Tiba-tiba dalam keadaan demikian. Dia, dia sendirinya tak buat amalan salih. Jangan pula demikian. Biar kita ni sentiasa buat amalan salih. Amalan salih kita ni berterusan lah. Buat, buat je amalan salih kita ni. Mana kalau anak-anak kita nanti, insyaAllah, dia yang meninggal dunia, sama ada keguguran, sama ada hilang dalam kandungan, kes-kes yang terjadi. Ataupun dah keluar-keluar, kemudian hidup sehari meninggal dunia. Kemudian ada yang yang hidup sampai 6 tahun, S sampai meninggal dunia semua ni akan menunggu kita di akadara Allah Subhanahu Wa Taala nanti jangan bimbang pada diri kita suatu saya saya dalam banyak-banyak bacaan yang saya baca dan saya belajar daripada guru saya kalau boleh anak-anak kita ni yang gugur ke yang yang dalam keadaan yang lahir cukup sifat ke semua kita bagi nama semua kita bagi nama bagi nama di akadad nanti mudah-mudahan dia akan menolong kita waktu mana kita sampai di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala nanti dengan amalan-amalan dengan mereka tersebut kesabaran kita ni menyebabkan kita dapat pahala-pahala zuriat-zuriat yang meninggal sebelum daripada dia besar lagi dia meninggal dunia kita ada nama untuk mereka tersebut yang dalam kandungan pun sama juga kan? ada yang tanya soalan pada saya demikian saya kata yang dalam kandungan tu pun kalau gugur tak nama tak nama mudah-mudahan di akhirat nanti bangun daripada pada masyarakat nanti Allah jadikan dia manusia. Allah jadikan dia manusia, dia datang balik jumpa dengan kita. Waktu tu kita nak panggil apa daripada dia? Nak panggil apa? Di dunia ni lagi kita sebut nama dia. Nama tak nama-nama Nabi, tak apa. Ha, nama, nama, nama nama Nabi. Kita kata tak tahu lelaki perempuan ustaz. Ha, letak lelaki. Ha, sebab Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran Karim, Allah subhanahu wa ta'ala, dia panggil orang ni, dia tak panggil dengan orang perempuan. Dia gunakan istilah lelaki. Rijalun. Dia guna kalimah demikian. Oleh yang demikian, kita sebut anak-anak kita, kita tak tahu. Dia gugur kandungan tu lelaki ke perempuan, maka kita letak lelaki. Itu ha, cara demikian pada diri kita. Hmm, Mudah-mudahanlah anak-anak kita. Yang nak letak pun boleh, yang tak nak pun tak apa. Yang tak nak pun jangan mengkelahi. Jangan kata, Ustaz ni dalil daripada mana ni? Hukum daripada mana ni? Dia buat demikian. Ha, tak payahlah kalau yang tak nak. Yang tak nak letak, tak payah. Yang nak letak, dia letak pada diri dia. Mudah-mudahan di akhirat nanti dia akan dapat eh, zuriat dia yang dia ada tu Allah Subhanahu Wa Taala tentukan zuriat dia yang memberat timbangan dia di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. Tak payah kailah dalam bab yang sebegini. Ha, dia sebut pula ada ustaz tu kata tak ada. Ha, ustaz tu yang kata tak ada. Saya kata dia. Maka di waktu ini mudah-mudahan yang saya sebut ni akan sampai di akhirat Allah dan Allah jadikan ini antara amalan-amalan yang boleh sampai pada akhirat Allah Subhanahu Wa Taala dalam hidup kita. Aku juga melihat seorang daripada umat aku berdiri di tepi neraka. Di tepi neraka jahannam. Lalu datang rasa takutnya kepada Allah. Dan kemudian menyelamatkannya. ini ha, di antara amalan. Amalan Al-Khawf Billah. Rasa takut pada Allah di dunia ini. Kenapa, kenapa tak mencuri barang orang? Takut pada Allah. Kenapa tak ambil tanah orang? Takut ada Allah. Kenapa? Kenapa kita diajar supaya demikian? Bila kita sebut takut-takut pada hidup kita ni takut ada Allah. Bukan takut pada orang. Bukan takut pada polis. Tapi takut ada Allah. Takut di akarat nanti macam mana? Al-Qawf Billah. Rasa takut pada Allah ni datang menyelamatkan dia daripada terhumban ke dalam api neraka Allah SWT. Setelah itu, Rasulullah cerita panjang lagi ni. Ada beberapa lagi amalan insyaAllah kita sambung pada malam yang akan datang nanti. Malam besok, insyaAllah. Tentang perkara-perkara yang boleh menyelamatkan kita daripada azab kubur ini sendiri. Ha, sebut yang tadi pun tak ingat-ingat dah di kalangan kita ni. Jadi kita sebut dua tiga amalan-amalan yang boleh menyelamatkan kita di dalam kubur. Dan menjadikan kita selamat waktu mana kita di padang mahsyar Allah Taala nanti. Sehingga semua di kalangan kita ni, bila meninggal dunia, semua terselamat daripada azab kubur insyaAllah. Mudah-mudahan demikian. Terima kasih di atas kesempatan yang baik ini. Terima kasih di atas kesudian tuan-tuan bersama pada malam yang baik ini. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita. Dan Allah masukkan kita di kalangan semua kita pada malam ni di kalangan ahli syurga Allah. Amin. Mudah-mudahan demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ftah bainana wa bainakumina bilhaq wa anta fatihin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين